Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih diucapkan kepada moderator Seminar Kebangsaan Kelestarian kecemerlangan Sekolah, peserta-peserta seminar dan tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati. Pada hari ini saya Muhammad Syahdan bin Abdul Rahman daripada The Milikulik Sekolah Kangsa akan membentangkan kertas kajian yang bertajuk Lesson Observation, Pemantauan Pembelajaran dan Pemudacaraan di dalam Bilik Dajah Berkesan pembentangan kajian ini hasil daripada penulisan jurnal bersama dengan Cik Nur Safaliza binti Ibrahim, penyelaras International Baccalaureate Diploma Program dan Puan Putri Nur Lida binti Iman guru kanan mata pelajaran Tibet. Tuan-tuan dan puan-puan, standard empat di dalam standard kualiti pendidikan Malaysia gelombang kedua SKPMG2 menekankan guru berperanan sebagai pemudah cara dalam pembelajaran dan pemudah caraan PDPC untuk memperkembangkan potensi murid secara menyeluruh dan memastikan pencapaian murid pada tahap optimum secara berterusan. PDPC di dalam bidangnya menekankan kepada peranan guru sebagai perancang, pengawal, pembimbing, pendorong dan penilai, manakala murid sebagai pembelajar aktif. Dan melikulis sekolah Kangsa sebagai sekolah amanah, melaksanakan pemantauan PDPC dengan menggunakan instrumen lesson observation. Pemantauan pembelajaran dan pembelajaran PDPC di dalam bilik adalah satu tugas yang perlu dilaksanakan sepanjang tahun. Tugas ini sebagai sebahagian daripada pengurusan jaminan kualiti di seluruh sekolah. Pemantauan ini mempunyai fokus dalam menentukan sejauh mana impak dan amalan bilik darjah guru terhadap perkembangan pembelajaran murid. Seterusnya memastikan pengajaran guru berkesan dan memberi manfaat kepada murid-murid. Dengan pemantauan PDPC yang bersistematik dan berfokus akan memberi manfaat kepada guru mempertingkatkan kemahiran dan kualiti pengajaran di dalam bilik darjah. PDPC yang berkesan akan memberikan kelebihan kepada murid untuk mendapat ilmu yang diperlukan secara optimum. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, proses pemantauan PDPC yang dilaksanakan melibatkan beberapa langkah iaitu penetapan guru penilai, menyediakan jadual pencerapan, menyediakan instrumen pencerapan, memberikan taklimat dan seterusnya melaksanakan pencerapan. Pemantauan PDPC akan dijalankan mengikut jadual yang telah ditetapkan. Pencerapan PDPC guru akan dijalankan secara serentak oleh dua penilai di kalangan senior leadership team atau middle leaders. Sebelum pemantauan dilaksanakan, semua penilai dan guru akan diberi takliman oleh guru penyelaras. Ini untuk memastikan perlaksanaan pemantauan mengikut ketetapan dan profesional Sepanjang pencerapan, penilai akan memerhatikan semua aktiviti pembelajaran bagi memastikan tujuh tonggak pedagogi dan empat belas kompetensi PDPC dilaksanakan oleh guru. Maklum balas dan perbincangan, setelah selesai sesi pencerapan PDPC guru, penilai akan mengadakan perbincangan bersama guru bagi memberikan maklum balas. Di dalam perbincangan tersebut, penilai akan menyatakan tiga kekuatan ataupun three star pengajaran guru dan memaklumkan dua penambahbaikan iaitu two next step. Penilai dan guru akan berbincang cara bagaimana meningkatkan prestasi PDPC. Pihak pengurusan sekolah akan membuat analisa bagi mengenal pasti kompetensi PDPC guru yang perlu ditingkatkan. Daripada analisa tersebut, pihak pengurusan sekolah akan melaksanakan program Professional Learning Community ataupun PLC bagi meningkatkan kemahiran pengajaran guru. Prestasi pengajar guru akan diberikan nilai skor iaitu skor 1 hingga skor 5. Skala 1 iaitu permulaan, skala 2 membangun, skala 3 pengukuhan, skala 4 perluasan dan skala 5 peningkatan. Tonton dan puan-puan yang dihormati sekalian di dalam instrumen pemantauan PDBC guru terdapat 7 tonggak pedagogi dan 14 rubrik kompetensi. 7 tonggak pedagogi dalam instrumen pencerapan ialah perancangan, kandungan dan penyampaian pengajaran, mewujudkan persekitaran pembelajaran yang positif, pentaksiran untuk pembelajaran, pembelajaran kolaboratif dan kooperatif, penyoalan dan kemahiran berfikir, pembezaan dan yang terakhir ialah pengetahuan, pengetahuan profesional dan refleksi. Manakala 14 rubrik kompetensi yang terkandung di dalam instrumen pencerapan BDPC ialah perancangan pengajaran efektif, penggunaan objektif pembelajaran, dan kriteria kejayaan, penggunaan pelbagai sumber yang menyokong pembelajaran, perkembangan persekitaran fizikal, perkembangan persekitaran emosi, penggunaan strategi maklum balas, penggunaan pentaksiran berterusan, menyediakan peluang untuk pentaksiran diri dan rakan sebaya, penggunaan struktur pembelajaran kooperatif, memberi murid peluang belajar secara kolaboratif, kemahiran penggunaan penyualan, penggunaan strategi menggalakkan murid berfikir, penggunaan strategi melaksanakan pembezaan pengajaran dan yang terakhir aplikasi prinsip pengajaran dan pembelajaran efektif. Tuan-tuan dan puan-puan, daripada jadual keputusan dan analisa data pencerapan 51 orang guru menunjukkan peningkatan semua skor kompetensi guru-guru. Analisa data LO tahun 2019 menunjukkan kompetensi satu iaitu guru merancang dan menstrukturkan pengajaran dengan efektif menunjukkan nilai purata skor tertinggi manakala kompetensi sembilan, mereka akan nilai purata terendah iaitu ia merujuk kepada penggunaan struktur pembelajaran kooperatif yang bersesuaian untuk memajukan pembelajaran dan menggalakkan kemahiran pembelajaran kolaboratif. Analisa data LO1 pada tahun 2020 menunjukkan kompetensi 14 iaitu aplikasi prinsip pengajaran dan pembelajaran efektif menunjukkan nilai purata skor tertinggi manakala kompetensi 8 merekodkan nilai purata rendah. Kompetensi 8 ini merujuk kepada memberi peluang untuk pentaksiran kendiri dan rakan sebaya. Analisa data LO2 pada tahun 2020 menunjukkan kompetensi kedua iaitu penggunaan objektif pembelajaran dan kriteria kejayaan mencatatkan skor tertinggi manakala kompetensi ke-11 iaitu kemahiran menggunakan soalan mencatatkan skor terendah. Secara keseluruhannya, Purata skor keseluruhan menunjukkan nilai bermula daripada nilai 3.42 iaitu LO pada tahun 2019 kepada nilai 3.81 LO 1 tahun 2020 dan seterusnya meningkat kepada nilai 4.04 iaitu LO pada tahun 2020. Tuan-tuan dan puan-puan, dapatan daripada analisa data LO 2 tahun 2020 secara terperinci. Terdapat 3 kompetensi guru menunjukkan nilai purata skor tertinggi iaitu kompetensi kedua. Kompetensi ini merujuk kepada penggunaan objektif pembelajaran dan kriteria kejayaan. Ini memberi gambaran guru berjaya memaparkan dan menerangkan objektif pembelajaran dan kriteria kejayaan kepada murid dengan gaya dan bahasa yang mesra murid. Selain itu, guru juga memberi peluang kepada murid untuk membuat penilaian kendiri. Kedua tertinggi ialah kompetensi ke-14 Kompetensi ini merujuk kepada aplikasi prinsip pengajaran dan pembelajaran efektif. Ini memberi gambaran guru berjaya menunjukkan keyakinan dan kepakaran terhadap mata pelajaran yang diajar. Guru berjaya memberikan penerangan yang mencukupi tentang konsep dan yakin dengan teknik pengajaran yang berpusatkan murid. Ketiga tertinggi ialah kompetensi satu. Iaitu kompetensi ini merujuk kepada merancang dan menstrukturkan pengajaran dengan efektif. Guru dengan jelas melaksanakan set induksi, menyediakan kandungan utama pembelajaran dan diakhiri dengan aktiviti penutup. Guru menggunakan pelbagai aktiviti yang relevan dan berkualiti sepanjang pengajaran serta mengaitkan dengan konteks dunia sebenar dan konteks murid. Terdapat tiga kompetensi guru yang menunjukkan nilai purata skor terendah, iaitu kompetensi ke-11 merujuk kepada kemahiran menggunakan soalan. Seperti yang telah saya katakan sebelum ini, Kompetensi ini menggambarkan guru-guru perlu meningkatkan penggunaan pelbagai jenis soalan di dalam bilik darjah. Guru perlu memberikan masa yang sewajarnya untuk murid berfikir tentang jawapan mereka dan guru perlu menggunakan pelbagai jenis soalan yang konsisten untuk merangsang pemikiran murid dan mendapatkan lebih banyak jawapan. Kedua ialah kompetensi keempat iaitu merujuk kepada mewujudkan persekitaran fizikal kompetensi ini merujuk kepada mempamerkan bahan pembelajaran dan hasil kerja murid yang menyokong pembelajaran murid serta memberi murid akses kepada sumber pembelajaran yang diperlukan. Ketiga ialah kompetensi ketujuh iaitu merujuk kepada pentaksiran yang berterusan. Kompetensi ini merujuk kepada penggunaan teknik soalan, pendengaran aktif dan perbincangan dengan murid untuk menaksir kemajuan murid dalam pengajaran. Tuan-tuan dan puan-puan pihak pengurusan sekolah melaksanakan program susulan iaitu Professional Learning Community ataupun PLC dengan kerjasama pegawai-pegawai SISC Plus daripada Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Kangsar. Program PLC ini bagi meningkatkan kemahiran dan kualiti PDPC di dalam bilik dajah. Selain itu, ia dapat menggalakkan kolaborasi yang lebih efektif di kalangan guru-guru. Tuan-tuan dan puan-puan, kesimpulannya dapatlah dirumuskan pemantauan, pembelajaran dan pemudacaraan di dalam bilik dajah dapat dilakukan dengan berkesan sekiranya pemantauan dibuat secara sistematik dan berfokus. Pihak sekolah perlu membuat perancangan, perlaksanaan, kawalan, penilaian dan penambahbaikan pencerapan PDPC Guru. Pemantauan PDPC Guru bukan hanya dilakukan oleh pengetua dan penolong kanan saja tetapi melibatkan semua pemimpin pertengahan seperti guru kanan mata pelajaran dan guru senior yang dilantik oleh pihak sekolah. Pemantauan PDBC Guru mestilah berdokumentasi seperti disediakan jadual pencerapan, rubrik instrumen, borang pencerapan, borang maklum balas dan analisa data. Penilaian mestilah menguasai instrumen pencerapan, berkemahiran dan profesional semasa melaksanakan pencerapan. Guru perlu diberi ruang masa untuk perbincangan dan seterusnya diberikan pula untuk meningkatkan kemahiran melalui program PLC secara ringkasnya dapatan pada tahun 2020 daripada 51 orang guru seramai 12 orang guru atau mewakili 23.52% telah mencapai tahap peningkatan iaitu skor 5 manakala 39 orang guru iaitu mewakili 76.47% pada tahap peluasan iaitu skor 4 tiada pencapaian guru pada tahap skor 1 hingga skor 3 oleh itu secara keseluruhan dan melalui Sekolah Kansa MCKK berjaya melaksanakan pemantauan PDBC berkesan dengan menggunakan instrumen lesson observation. Tuan-tuan dan puan-puan sampai di sini pembentangan saya pada hari ini. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.